Pesara kerajaan tidak akan dilupa. Itu ikrar Datuk Seri Najib Tun Razak. Ikrar itu dilafazkan pada majlis sumbangan kepada pesara kerajaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya. Bahawa kerajaan memahami pengorbanan yang telah dicurahkan pesara dalam membangunkan negara. Oleh itu, kita perlu membulatkan iltizam dan tekad kita. Bahawa yang penting bagi kita ialah untuk menentukan bahawa baik mau jerih payah segala pengorbanan yang telah kita curahkan, dan saya tahu dalam dewan ini tuan-tuan telah berbakti pada negara selama ini. Kebajikan pesara diuruskan seiring dengan kaki tangan kerajaan yang sedang berkhidmat. Kita telah buat begitu banyak perkara-perkara yang menguntungkan, yang menjaga kebajikan pesara-pesara kerajaan. Pencen minima dah naikkan. Sebagai tambahan, dan saya bisik pada KSN tadi, kad diskaun yang kita bagi pada polis dan tentera, kita akan panjangkan pada pesara-pesara kerajaan. Boleh beli. Keuntungan kerajaan juga dinikmati pesara. Sementara pesara yang berpaling tadah, Najib menyifatkan. Saya tahu mengapa sebenarnya mereka itu bermasalah. Betul. Semua dalam mindah tahu. Namun, itu tidak menjadi masalah kepada Barisan Nasional. Tak payah kita timbulkan terlalu banyak masalah. Masa dan ketikanya ialah bukan untuk kita mengeruhkan suasana.